Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah anda bersama dengan saya Izni Faris dalam Assalamualaikum. Kita bersiaran secara di studio penyiaran TV Al Hijrah dan hari ini 9 Oktober 2024 bersamaan dengan 6 Rabiul Akhir 1446 Hijrah. Alhamdulillah kita nak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu atas nikmat yang Allah berikan pada hari ini dapat menghirup udaranya, kita masih lagi kekal dalam Islam dan imannya. Allah bagi kesihatan yang bagus pada kita hari ini ini semata-mata untuk nak menambahkan lagi keimanan kita pada Allah, ketakwaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala dan uh, apa yang boleh kita kaitkan hari ini ialah tambah mencari ilmu pada setiap hari. Itu lebih baik. Sebab apa? Sebab kalau kita nak menambahkan iman kita pastilah kita kena tambahkan ilmu kita barulah iman kita akan bertambah. Dan itulah dia matlamat kami di TV Al-Hijrah untuk sama-sama kita bersatu dengan ilmu ataupun kita satukan ummah dengan ilmu dapat membentuk Malaysia Madani insyaallah dan mudah-mudahan juga dapatlah sama-sama kita membina syurga di rumah dan membina rumah di syurga agar dapat kita masuk ke dalam syurga sekeluarga insyaallah. Okey. Hari ah, ini kita uh, masa agak pendek sedikit untuk kita nak bincangkan berkaitan dengan uh, pesan ayah setiap hari Rabu dan pastinya kita bawakan ahli panel yang bersama-sama dengan kita untuk kupas luar biasa sabar dan syukur Nabi Ayub alaihi salam dan siapa lagi kalau bukan panel kita setiap akhir Rabu Al fadhil Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad pensyarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia USIM. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam <San> warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik alhamdulillah. Saya memang suka hari Rabu memang jumpa Ustaz. <San> nak <San> dengar cerita Allah sirah ni. Saya rasa bukan saya saja Ustaz. Ya. Malah kita punya penonton-penonton yang sedang menonton memang menunggu surah hari Rabu hmm. ni untuk nak dengar sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Pagi ni kita nak mencerita berkaitan dengan kisah Nabi Ayub alaihi salam. Yang saya rasa jarang juga orang dengar. Hmm. Kalau kata orang dengar pun tahu berkaitan dengan penyakit Nabi Ayub saja. Hmm. So mungkin ada lagi yang kita nak bincang berkaitan dengan kisah Nabi Ayub alaihi salam tapi sebelum itu Ustaz, yeah. kita nak minta satu hari satu ayat untuk kita tadabbur seperti mana biasa iaitu dalam surah dalam surah Sad ayat yang ke-41 dan beradik di rumah juga boleh buka al-Quran pada muka surat ke-455 Nanti kita akan tengok pada surah Sad ayat yang ke-41. Kata Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa dhkur 'abdana Ayyub id nada rabbahu anni massaniyasy syaithanu binusbin wa 'adzab. Kata Allah Subhanahu wa taala dan ingatlah akan hamba kami Nabi Ayub alaihi salam ketika dia menyeru Tuhannya. Sesungguhnya aku diganggu oleh syaitan dan penderitaan dan bencana Surah Sad ayat yang ke-41 Ustaz untuk permulaan mungkin minta Ustaz kita terdabur ayat ini Dan boleh kaitkan sikit dengan cerita Nabi Ayub Anayi Salam Ustaz silakan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan? Mudah-mudahan kita semua terus dilimpahkan dengan kebaikan khususnya ketika mana kita meletakkan dalam hati kita hidup kita ni adalah satu yang kita nak tugaskan untuk mencari ilmu. Maksudnya bila mana kita hidup atas pencarian ilmu ni Allah akan membukakan kepada diri kita ini kebaikan-kebaikan yang sekian banyak. Tak lupakan Ustaz Izmir yang selalu menemani saya, kadang-kadang diusik saya tuan-tuan. <t> <t> Biasalah tu saya dengan Ustaz Izmir ni bersahabat sekian lama. So dalam gerawa dan juga usikan kami itu mudah-mudahan menceriakan bukan takat kami di sini, tuan-tuan juga di rumah. Tapi kita nak lebih menceriakan diri kita dengan ilmu-ilmu yang mudah-mudahan membuka jiwa kita untuk mendapatkan manfaat yang lebih besar. Hari ini kita nak mulakan sesi perkongsian ilmu kita tuan-tuan daripada ayat yang ke-41 surah Sad di mana di sini kita menceritakan berkenaan tentang kisah seorang nabi yang pasti di sana ada pelajaran yang kita boleh pelajari daripadanya. Dan nama Nabi Ayub ini disebutkan dalam al-Quran pada empat tempat iaitu salah satu daripadanya surah Sad ini Selain daripadanya dalam surah An-Nisa juga kita boleh menemui bicara ataupun sebutan Nabi Allah Ayyub. Surah Al-An'am dan begitu juga surah Al-Anbiya. Inilah empat surah yang menyebutkan nama Nabi Ayyub secara zahirnya. Dan pastilah di sebalik daripada sebutan-sebutan tersebut ada kisah-kisah yang tersendiri. Namun pada pagi ini fokus kita pada ayat yang ke-41. Bila mana Allah SWT menyebutkan dalam surah Sa'ad ini. وَذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّبُ Allah minta daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengenang satu sosok sebagai pelajaran hidup untuk diri nabi. Kenapa diri nabi Ayub diminta oleh nabi diminta kepada nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diingati? Kerana nabi Allah Ayub ini adalah merupakan seorang insan yang dikhabarkan memiliki kehebatan daripada sudut dunianya. Bagaimana Allah mengurniakan kepada nabi Allah Ayub rezeki yang banyak? Bukan takat rezeki dalam bentuk harta Bahkan Nabi Ayub juga diketahui memiliki rezeki daripada sudut anak-anak Ibaratnya kalau seseorang itu memiliki harta dan juga anak pinak Sempurna hidup diri dia Sebab dalam kebiasaan dunia ini Allah akan lebihkan antara satu berbanding dengan lain Mengikut kepada keadilan yang Allah Subhanahu SWT maha mengetahui hikmahnya Ada orang yang banyak hartanya tapi kurang anaknya Ada yang banyak anaknya tapi kurang hartanya tetapi Nabi Allah Ayub ni seolah-olah Allah memberikan kehidupan yang lengkap untuk dirinya. Adanya harta yang banyak, adanya anak pinak selain daripada isteri yang baik, yang menemani hidupnya. Maka Allah minta untuk dijadikan Nabi Allah Ayub ini satu pelajaran yang besar. Sesempurna mana pun hidup kita ini, pasti kita akan berhadapan dengan ujian. Jangan tak kalah mana kita telah pun melihat kecukupan dalam hidup kita. Harta telah pun sempurna, anak-anak telah pun ada. Isteri pula masih lagi menemani diri kita. Kita kata, pasti hidup kita ni takkan diuji apa-apa. Tapi tuan-tuan, inilah merupakan lumrah ataupun fitrah yang telah pun Allah jadikan bagi hidup manusia. Pasti dirinya akan diuji oleh Allah Subhanahu SWT dengan ujian-ujian. Allah kata ingatlah tak kala mana satu ketika setelah Allah cukupkan segala kehidupan Nabi Allah Ayub untuk beberapa ketika disebutkan berapa lama tempohnya 70 tahun Nabi Allah Ayub hidup dengan kesenangan yang sebegitu rupa bukan sekejap kita 2 3 hari pun dah menyombong kan contohnya baru kaya sehari dua dah menyombong Nabi Allah Ayub ni kaya hidup 70 tahun relax dia dia bukan relax macam mana relaxnya Nabi Allah Ayub ni kerana Allah mengiktiraf pada dirinya sifat hamba yang tak hilang. Hmm. Kita kaya sikit, jadi tuan dah. Jadi tuan dah. Tak nak semayang dah. <laughs> Derhaka selalu. Tapi Nabi Allah Ayub, Allah kekalkan sifat kehambaan dalam diri dia. Dalam keadaan senang ataupun susah. Maka tak kalah mana Nabi Allah Ayub diuji satu ketika. Nabi Allah Ayub mengungkapkan apa yang telah pun berlaku dalam ayat ni. Anni masaniya syaitanu binusbi wa Hmm. Sesungguhnya aku ini, wahai Tuhanku Ketika Nabi Allah Ayub berdoa hmm. Menyuruh kepada Tuhannya, wahai Tuhanku Aku ini telah pun tersentuh hmm. oleh Apa yang dikatakan kejahatan yang dibuat oleh syaitan Daripada sakit binusbin Nusbin ini disebutkan sebagai sakit hmm. Wa'adab, bukan sakit-sakit yang biasa Tetapi kesengsaraan yang ditanggung akibat daripada satu ketika berlakunya hasad daripada kalangan syaitan hmm. untuk melihat Nabi Allah Ayub itu berubah arah daripada hamba yang sentiasa bersyukur kepada hamba yang mungkin akan mengeluh dalam hidup kerana sangkaan mereka Nabi Allah Ayub mengekalkan kehambaan dirinya sebagai orang yang selalu banyak berzikir pada Allah yang selalu taat pada Allah hanyalah disebabkan oleh asbab-asbab keduniaan maka disitulah syaitan Datang menguji Nabi Allah Ayub Agar Nabi Allah Ayub itu tercabut kehambaan daripada dirinya Tetapi lihat dalam keadaan yang susah ini pun Nabi Allah Ayub tak lupakan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah permulaan cerita daripada kisah Nabi Allah Ayub sebagai pembuka jalan untuk kita melihat apa lagi cerita di sebalik kisah Nabi Allah Ayub? Mudah-mudahan tuan-tuan terus bersama dengan kami di sini insya-Allah. Insya-Allah dan uh, kisah Nabi Ayub ini taklah sebanyak kisah Nabi Musa alaihi salam dalam al-Quran Ustaz. Ya, tapi betul. yalah tapi kita tahu juga sebab Nabi Ayub alaihi salam ini berkaitan dengan uh, salah silah Uh, Nabi Ibrahim alaihi salam dan juga anaknya Nabi Ishaq bla Ishaq hmm. tak, eh. Kita nak tahu juga macam mana kelahiran Nabi Ayub alaihi salam. Mungkin ada diceritakan dalam hadis hadis Nabi sallallahu alaihi Tapi Ustaz kita nak berhenti rehat seketika. Oh. <laughs> Bagi Ustaz tenang-tenang sikit insyaAllah allah Kita berehat seketika insya-Allah. Lepas ni kita akan bincang berkaitan dengan biografi Nabi Ayub alaihi salam. Jangan ke mana-mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih kepada anda yang setia menonton kami di TV Al Hijrah dan kita nak terus kepada Al Fadhil Ustaz Muhammad Syamsul Hakim berkaitan dengan biografi Nabi Ayub alaihi salam dan uh, mungkin tak banyak yang kita tahu berkaitan dengan kisah Nabi Ayub ini. Tahu sebagai sakit saja. So, Nabi Ayub terpaksa duduk bertahun-tahun dalam kesakitan dan kita tahu Allah menyempuhkan kembali. Tapi itu cerita kejap lagi. Tapi untuk yang ini kita nak cerita macam mana uh, biografi Nabi Ayub AS lahirnya di mana. Macam mana salah silahnya turun daripada Nabi Ibrahim AS. Kita nak pergi kepada Al-Fatih Ustaz. Silakan. Okay, kalau kita nak lihat berkenaan tentang nasab Nabi Allah Ayub AS. Kalau kita, perbincangan di kalangan para ulama' sememangnya terdapat khilaf. Hmm. Yang sangat banyak sehingga kan ada di kalangan para ulama' antaranya Abu'l-Baqa' dia menyebutkan bahawa sebenarnya tak ada satu pun nasab yang dapat dipastikan sahih itu pendapat beliaulah okay. tetapi lima bimberkaseh dan juga para a'imah yang lain Antaranya Imam bin Katsir menyebutkan bahawasanya yang boleh diterjehkan daripada nasab tersebut adalah yang pastinya datang daripada keturunan Nabi Allah Ishaq menerusi anaknya yang bernama Al-Ays sebab Nabi Allah Ishaq dikurniakan dua orang anak satu namanya Yaqub yang kedua namanya Al-Ays so daripada keturunan Al-Ays inilah menurut Ibnu Ishaq datangnya Nabi Allah Ayyub alaihi salam di mana Ibnu Ishaq ketika mana menyebutkan tentang nasab Nabi Allah Ayyub disebutkan nama Nabi Allah Ayub ibni Mus ada yang kata Amus okay. ibni Zarih oh, juga. dan juga ibni Lais ibni Ishaq ibni Ibrahim saya ulang balik keturunan okay. yang telah pun disebutkan oleh ibni Ishaq nama beliau ialah Ayub ibni Mus ada yang kata Amus ibni Al Zarih Zarih Zai Alif Raha Zarih Ibni al ays al ays ni disebutkan tadi anak nabi ishaq ibni ishaq ibni ibrahim alaihi salam nak ceritanya nabi allah ayub ni datang daripada keturunan nabi allah ibrahim juga eh so itulah keturunan yang datangnya nabi allah ayub alaihi salam lalu bila ceritakan tentang bagaimanakah kehidupan nabi allah ayub orang pasti akan bertanya di manakah nabi allah ayub dilahirkan kalau disebutkan dalam riwayatnya nabi allah ayub datang daripada bumi Harran ada yang kata huran dan bumi ini terletak di bumi Syam. Hmm. Dan kehidupannya, antara yang pernah dicatatkan dalam sirahnya, ada yang mendakwa bahawasanya beliau telah pun menjalani kehidupan ibadahnya di bumi yang dikenali sebagai bumi. Hari ini kalau tuan-tuan pergi ke bumi Turki, sempadan, boleh katakan sempadan antara bumi Turki dan juga bumi uh, Syam hari ini, Alhamdulillah uh, saya bawa balik lebih kurang dalam 3 Uh, ataupun sebulan yang lalu lah lebih kurang sebulan yang lalu sempat menjarahi kawasan yang dikatakan tempat ibadah Nabi Allah Ayub alaihi salam dan di sana terdapatnya perigi di kawasan yang disebutkan sebagai san al di kawasan uh, bahagian selatan bumi turki yang bersempadan dengan bumi syam dan kemungkinan kawasan tersebut satu ketika dahulu adalah merupakan antara wilayah-wilayah bumi syam hmm. sebelum daripada dipisahkan oleh penjajah satu ketika dahulu di sinilah nabi allah ayub membesar dan diberikan oleh allah dengan kehidupan yang sangat-sangat mewah hantar kalau kita dengar uh, apa yang telah pun diulas oleh seorang pendakwah yang terkenal itulah Syekh uh, Sheikh Nabil Al-Awadi dia menyatakan bagaimana Allah mengurniakan kepada Nabi Allah Ayub ni kawasan perladangan dia sahaja dalam sekitar 500 faddan. 500 faddan ni kalau kita ikut kira dia lebih kurang dalam 4000 meter persegi. Oh. Kawasan perladangan kalau siapa-siapa yang memilikinya satu ketika dahulu hmm. itu merupakan satu kawasan yang agak luaslah. Hmm. Kalau kata seorang-seorang dapat 4000 ni ibarat kita kata lot banglo yang oh. luaslah eh. MasyaAllah Allah berikan kepada Nabi Allah Ayyub untuk diusahakan sehingga menghasilkan rezeki yang bukan takat makan sendiri. Bahkan daripada situlah dia dapat menggajikan pekerja-pekerja dan memiliki hamba-hamba yang ramai yang memberikan khidmat kepada keluarga. Selain daripada dilimpahkan dengan anak-anak yang ramai. Itu yang telah pun disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Nanti kita akan lihat bagaimana Allah menceritakan. Selepas daripada Allah hilangkan segala nikmat tersebut, Allah gantikan dengan anak-anak yang ramai yang lainnya. Maka inilah serba sedikit cerita permulaan berkenaan tentang kehidupan Nabi Allah Ayub bermula dengan salah silah datangnya Nabi Allah Ayub datang daripada keturunan yang mulia dan inilah insan yang dimuliakan oleh Allah dengan cara apa? Dengan cara dirinya diuji dan Allah telah pun menetapkan bagi dirinya itu kesabaran yang tak hilang sekalipun diuji dengan pelbagai ujian-ujian yang besar. Nak ceritanya Ustaz Izmi, <San -tuan> nak jadi mulia ni kadang-kadang bukan senang ya. tapi siapa yang boleh sabar dalam keadaan dia diuji insya-Allah ianya pasti akan berakhir dengan kemuliaan yang datang daripada sisi Allah Subhanahu Wa Taala wa bashirissabirin wa sabirin. berita gembira kepada orang-orang yang bersabar ini. termasuklah kisah Nabi Ayub alaihi salam sebab Al al-ala ustaz dah sebut berkaitan dengan uh, ke kemiskinan kesakitan kita nak tahu juga keadaan macam mana Nabi Ayub alaihi salam ini ditimpa dengan kemiskinan dan macam mana perasaannya pada ketika itu Allah ujinya dengan uh, keadaan penyakitnya kehilangan yang Allah Subhanahu Wa Taala hilangkan daripadanya dengan nikmat yang ya. ustaz sebutkan tadi punya banyak dan juga anak-anak yang juga ramai dan insya-Allah ustaz boleh ceritakan kepada kita berkaitan macam mana keadaan kesakitan dan kehilangan Nabi Ayub alaihi salam. Silakan. Tuan, inilah yang disebutkan tadi, tak ada hidup manusia ini melainkan pasti dia akan berhadapan dengan ujian-ujian daripada Allah dan kita perlu ingat Asyadun nasi balaan al-anbiya summa salihun. ثم الامثل فالامثل kata nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling teruk akan diuji mereka itu ialah tak lain tak bukan para anbiya kemudian yang akan teruk diuji selepas daripada para anbiya orang-orang saleh orang yang baik-baik itu sebab kadang-kadang orang kita di bagi alasan ya. kenapa tak nak jadi baik sebab dia kata kalau aku jadi baik confirm kena uji <laughs> teruk ujian aku nanti kan tapi tuan-tuan pasti di sebalik daripada ujian Allah untuk orang-orang saleh Allah Maha mengetahui bahawasanya orang-orang salih tersebut insya-Allah insan-insan yang bersedia untuk menerima ujian daripada Allah dan mudah-mudahan mereka itu dapat bertahan dengan ujian tersebut sehingga dibenarkan oleh Allah kesalehan dan juga kesabaran diri dia dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang menyusuli selepas daripada orang salih itulah mereka itulah orang yang akan diuji oleh Allah dengan sekeras-keras ujian. Maka daripada janji daripada Allah, kemudiannya janji daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut, kita lihat Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ayub alaihi salam dengan keadaannya satu ketika dikatakan bahawasanya permulaan kepada tragedi ini berlaku tak kala mana syaitan yang melihat Nabi Allah Ayub dalam sebarang keadaan hidupnya ini tidak lain tidak bukan yang hadir adalah ingatannya kepada Allah zikrullah yang sentiasa membasahi lidah dan juga ketaatan yang sentiasa berlangsung dalam hidup dia. Kita ingat bila mana kita ni jadi orang baik tak ada orang jealous. Kalau tak ada orang jealous syaitan pun jealous dengan kita. <laughs> <laughs> Dahsyat eh. Masya-Allah. Maka bila mana datangnya hasad daripada sisi syaitan inilah. Syaitan dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala datang kepada Nabi Allah Ayub dengan pakatan-pakatannya mula mencabut daripada nabi Allah ayub ni nikmat-nikmat Allah agar dengan ujian tersebut berkemungkinannya sangkaan mereka nabi Allah ayub akan beralih arah hmm. eh sebab manusia ni kadang-kadang dia boleh beralih arah hmm. dengan ujian senang pun boleh beralih arah kan daripada elok je taat pada Allah Tuhan bagi senang sikit Allah lupa oh, Tuhan terus sedangkan ujian senang tu sebenarnya lagi susah daripada ujian susah hmm. Tapi Nabi Allah Ayub ni sebab asal-asalnya Allah telah menempahkan dia dengan kesenangan. Maka lawan bagi ujian senang itu ialah ujian susah. Allah berikan kepada Nabi Allah Ayub susah pada ketika tersebut. Tetapi tengok bagaimana Nabi Allah Ayub tak kala mana dia diuji dengan ujian daripada syaitan ini walaupun ia berlaku sudah tentu dengan izin daripada Allah. Nabi Allah Ayub tak pernah menyalahkan Allah. Setiap daripada doa-doa yang dipanjatkan oleh Nabi Allah Ayub dia pasti menyebutkan sesuatu yang disandarkan kepada yang lain daripada Allah contohnya dalam ayat 41 ni mm -hmm. annimasani asyaitan mm. aku ni telah pun disentuh oleh syaitan apa yang berlaku kepada diri dia dia menyebutkan disandarkan ia kepada perlakuan syaitan walaupun hakikatnya kita tahu semua yang berlaku itu dengan izin daripada Allah dan inilah merupakan adab seorang hamba yang taat lagi patuh kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang syaitan buat bukan sikit-sikit tuan-tuan mm -hmm bermula daripada dihancurkan harta-harta kesemuanya. Bayangkan kita, bayangkan kalau kita memiliki kekayaan yang sekian banyak tak tinggal barang satu sen pun sampai disebutkan nak bayar gaji pekerja pun tak mampu maka terpaksa dibersarakan pekerja-pekerja, diberhentikan pekerja-pekerjanya. Khadam-khadamnya tak mampu disara melainkan hanyalah keluarga yang ada, maka khadam-khadamnya pun dibiarkan dilepaskan supaya mereka boleh hidup dalam keadaan yang lebih baik tinggallah nabi allah ayub bersama dengan anak-anak dan juga isteri yang masih lagi di sampingnya tak lama lepas daripada itu nabi allah ibrahim tetap kekal sebagai seorang hamba allah yang taat tak ada langsung yang dikatakan keluhan dalam diri dia bahkan terus bersabar syaitan tak puas hati lagi ini yang dikatakan syaitan usaha dia untuk menyesatkan kita sampai ke sudahnya dibuatkan didatangkan penyakit-penyakit yang kemudiannya menghilangkan yang namanya apa dia anak-anak ni maksudnya mematikan dengan sebab apa yang telah pun diperbuat oleh syaitan diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai itu, bentuk ujian kepada Nabi Allah ayub, anak-anak pula mati seorang demi seorang bayangkan dengan anak yang ramai dimatikan seorang demi seorang masya-Allah ujian. ujian kita kalau seorang mati pun Allahu Akbar eh siapa-siapa yang pernah merasakan kehilangan anak pasti merasakan beban jiwa yang subhanallah kita faham kita sendiri pun pernah mengalami keadaan tersebut eh tapi ini kan pula semua anak-anaknya dimatikan oleh Allah seorang demi seorang dengan penyakit yang datang. Sehinggalah tinggallah Nabi Allah Ayub dengan tubuh yang masih lagi sihat, isteri yang kemudiannya masih lagi bersama-sama dengannya. Maka itu tetap disyukuri oleh Nabi Allah Ayub tak berkurang sedikit pun daripada ketaatan dan juga kesyukuran kepada Allah dan tak ada langsung keluhan yang berlaku dalam hidup dia sehinggalah kepada datangnya pula ujian yang lebih berat iaitulah terhadap diri Nabi Allah Ayub yang kemudiannya jatuh sakit dengan sebab apa yang telah pun dibuat oleh syaitan-syaitan yang dengkikan kepada dia dan jatuhnya sakit Nabi Allah Ayub ni disebutkan dengan sakit yang sangat-sangat berat sehinggalah hilang segala upaya tubuh kaku tak mampu untuk bergerak yang mampu untuk digerakkan pada ketika itu disebutkan hanyalah dua bahagian yang pertamanya hatinya yang keduanya lidahnya untuk dipohon pada Allah kebaikan-kebaikan Menuruti zikrullah yang sentiasa dipanjatkan ada yang menyebutkan bahawasanya tempoh Nabi Allah Ayub diuji itu tempohnya sekitar 18 tahun kita kalau kita melihat ada sahabat-sahabat kita masyarakat kita yang diuji oleh Allah sampai sakit setahun dua tu pun ya eh, subhanallah saya pernah ziarah orangnya kena strok Dua tahun tiga tahun terlantar itu pun sudah masyaallah Keluarga yang terpaksa menjaganya dan sebagainya. Apatah lagi kalau kita kata dalam keadaan segala-galanya tak ada. Pekerja pun apa pun tak ada. Tinggal lagi isteri pula di samping semata-mata. Ya Allah itu pasti menimbulkan kesan yang sangat-sangat besar. Sebagai satu bentuk pelajaran untuk kita. Saya ingat lagi waktu kecil-kecil. Ya. Mak saya waktu dodoikan saya waktu kecil-kecil hmm. kan. Hmm. Mak saya nyanyikan satu lagu yang sampai saat ini saya ingat kan. Mak kata aduh sayang-sayang orang sakit tak sembah yang... Hmm. Nabi Allah Ayub lagi sakit lagi kan sembahyang Maksudnya, mengingati Allah Subhanahu wa taala ini dia doyan ibu-ibu kita satu ketika dahulu untuk nak membangkitkan rasa kita nak taat pada Allah Subhanahu wa taala dibandingkan kehidupan kita dengan kehidupan para nabi supaya kita ambil ingat sakit-sakit yang duduk hospital tu sepatutnya lagi sakit lagi kena ingat Tuhan lagi kita susah lagi patut kita ingat Tuhan yang paling tak patut dahlah kita susah tapi kita lupakan Tuhan yang maha kaya, maha ada segala-galanya. Itu ceritanya. Wallahu a'lam. Maknanya dalam keadaan kita tahu sakit-sakit itu pun mesti juga kena ingat Allah. Betul. Itu itu satu benda yang kadang-kadang kita ni anggap remeh kadang lah sakit tak payahlah pergi sembahyang, tak payahlah pergi buat benda-benda puasa. Benda ni semua benda yang biarlah Allah Subhanahu Wa Taala uji pada kita. Tapi Allah nak tengok bagaimana keadaan kita bila kita sakit. Kita bergantung harap ataupun tidak pada Allah. Tapi bila Ustaz sebut tadi berkaitan dengan keluarga isteri. Hmm. Isteri kepada Nabi Ayub AS yang juga ada bersama-sama dengannya. Ada satu ayat berkaitan dengan uh, perempuan. Ini dalam surah An-Nisa. Ayat yang pertama sekali bila Allah SWT sebutkan. Hmm. Ya ayuhan nasu taku rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah. Wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisaa ah. Kata Allah wahai manusia takwalah kamu pada Tuhan kamu dan dijadikan kamu daripada satu itu Nabi Adam alaihi salam dan dijadikan juga pasangannya iaitu Hawa. Dan daripada dua-dua ini Adam dan Hawa berkembang biaklah mereka lelaki-lelaki dan perempuan yang sangat ramai. Dan macam mana ustaz kita nak kaitkan juga ayat ini dengan uh, ke keluargaan kita. Bila dalam keadaan mungkin ada yang sakit, mungkin ada yang uh, susah, apa peranan kita sebagai keluarga untuk membantu mereka ustaz? Subhanallah tuan-tuan antara pelajaran yang kita pelajari daripada kisah Nabi Allah Ayub ini iaitulah kepentingan institusi kekeluargaan itu diperteguhkan daripada masa ke semasa sebab kita tak pernah tahu apakah jangkaan kehidupan kita masa akan datang. Hmm. Bayangkan kalau kita kata kita memiliki institusi kekeluargaan yang rapuh. Time senang memang semualah boleh bersama-sama eh. Maksudnya time nak makan ramai-ramai boleh berhimpun kan tapi time susah mana orang mana orang lari. boleh bersama-sama dengan kita pasti akan lari. Ada satu pepatah Arab menyebutkan hmm. dikatakan bahawa bahawasanya annasu qad dhahabu ila man indahu dhahabun faman laysa lahu indahu dhahabun fan-nasu anhu dhahabu. Manusia ni dia hanya akan pergi kepada orang-orang yang memiliki emas. Maka siapa yang tak ada emas di sisinya, maka manusia semua akan pergi daripada dia. Annasu qad infaddu ila man indahu fiddah. Faman laysa lahu fiddah fannasu anhu munfaddu munfaddu siapa manusia yang kata tak suka untuk pergi kepada orang yang ada perak di sisinya tapi siapa yang tak ada perak di sisinya kebiasaannya manusia semua akan berangsur pergi daripadanya. So inilah kebiasaan daripada lumrah kehidupan. Tetapi bila sebutkan tentang institusi kekeluargaan, ianya sesuatu institusi yang sangat-sangat istimewa insan-insan yang dekat dengan kita inilah yang perlu sentiasa kita santuni semasa kita senang. Hmm. Jangan time kita senang kita lupa keluarga kita, hmm. kita lupa ibu ayah kita, kita lupa isteri dan juga anak-anak kita, kita hidup dalam keadaan kesenangan untuk diri kita sendiri. Nanti time kita susah, subhanallahil azim kalau semuanya pergi daripada kita wal a'udzubillah. Tapi Allah kurniakan satu kelebihan untuk Nabi Allah Ayyub. Walaupun dia jatuh sakit dengan sakit yang berat tapi inilah istimewanya orang laki ni bila mana dia diuji kebanyakannya dia diuji waktu dia susah. Bila dia susah ha adakah istrinya akan kekal bersama-sama dengan dia. Tapi isteri yang baik, isteri yang salihah dia tak tengok pada senang ataupun susah suaminya. Sekali dia diikat bersama dengan suaminya daripada hubungan nikah yang telah pun dihalalkan hubungan tersebut, maka dia kekal bersetia dengan suami dalam keadaan senang ataupun susah. So orang perempuan dia akan diuji ketika mana suami dia susah. Hmm. Tapi orang lelaki akan diuji pula ketika mana dia senang nanti. Hmm. Waktu dia senang nanti dia lupa tak isteri dia kan? So kat situlah kita kena ingatkan semua daripada kita perkukuhkan institusi kekeluargaan kita. Binalah ia dengan takwa sebab ayat surah an-nisa tadi ya. Allah mulakan dengan takwa sebab hanya dengan takwa itulah yang akan mengikat antara hati dengan hati yang lain. Kalau ianya diikat dengan harta Hilangnya harta Maka hilanglah kasih sayang Tapi dengan takwa yang ada Mudah-mudahan ia mengekalkan kasih sayang itu Sampai bila-bila Binalah keluarga dengan takwa insya Allah mudah-mudahan Allah kekalkan sampai ke syurga, ke syurga. Allahumma amin Masya Allah Itu satu perkara yang perlu kita belajar Berkaitan dengan kekeluargaan Sebab kita tak boleh hidup seorang-seorang Dari mengelainkan kita ada juga orang yang ada di keliling kita yang Betul. mesti membantu kita Ustaz Naik turun kita bergantung kepada orang yang ada di keliling kita. Samalah macam Ustaz. Ha, ada di sisi saya <laughs> insya-Allah. Mudah-mudahan selama-lamanya Ustaz. Mudah-mudahan insya-Allah. Okey, kita nak tahu juga berkaitan dengan bagaimana kesabaran Nabi Ayub alaihissalam dan daripada sudut kesabaran tu kita nak kaitkan dalam kehidupan kita juga yang ada ujian. Macam mana kesabaran Nabi Ayub kita nak ambil sekejap lagi insya-Allah. Kita berehat seketika kembali selepas ini dalam Assalamualaikum. Uh, InsyaAllah, Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada anda semua yang setia menonton kami di uh, TV Al-Hijrah. Dan uh, kita nak sambung lagi perbincangan kita berkaitan dengan luar biasa sabar dan syukur Nabi Ayub AS. Dan kita nak pergi kepada surah An-Nisa ayat ke-79. Tadi kita bincangkan berkaitan dengan ujian yang Allah SWT berikan kepada Nabi Ayub AS. Dan kalau kita tengok dalam surah An-Nisa ayat yang ke-79, Allah SWT menyebutkan, Ma'asabakam min hasanatin. Faminallah wa ma asabaka min sayi'atin min nafsik kata Allah Subhanahu wa taala kebaikan apapun yang kamu perolehi itu semua datang daripada sisi Allah dan keburukan apapun yang menimpa kamu itu adalah daripada diri kamu sendiri ustaz kalau kita tengok ayat ni ada uh, ada kaitan dengan kisah nabi ayub alaihi salam macam mana keadaan nabi ayub alaihi salam yang ada dalam keadaannya sakit kita nak juga tahu macam mana kesabaran nabi ayub menempuh ujian tersebut dan mungkin kita boleh apply dalam kehidupan kita ustaz. silakan tentang juga, puan, -puan dan rahmat Allah, bagaimana seseorang yang kita kenali sebagai insan yang sabar itu, kalaupun manusia yang memberikan pengiktirafannya, mungkin ianya satu pandangan yang zahir, semata-mata. Tetapi siapa-siapa yang Allah memberikan pengiktirafan terhadap kesabaran diri dia, maka itu sudah tentu sesuatu yang tidak akan lagi boleh dipertikaikan. Maka sebelum kita pergi melihat bagaimana kesabaran Nabi Allah Ayyub a.s., Tuan-tuan lihat lanjutan daripada ayat 41 tadi, tuan-tuan hmm. pergi kepada ayat yang ke-44. Oh. Ayat 44 lepas daripada itu Allah menyebutkan di hujung ayat tersebut, inna wajadnahu sabira, ni'mal 'abdu innahu awwab. Kata Allah Subhanahu wa taala, kami sesungguhnya kami telah pun benar-benar mendapati bahawasanya Nabi Allah Ayub itu sememangnya seorang insan yang penuh dengan kesabaran. Hmm. Dialah merupakan sebaik-baik hamba dan dia merupakan insan yang selalu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa juga keadaan yang menimpanya. Tadi saya dah sebutkan sedikit berkenaan tentang apakah kesusahan tersebut dan bagaimanakah tahap kesusahan tersebut. Sehinggalah saya sebutkan kepada tuan-tuan ada disebutkan dalam sirahnya dalam riwayatnya Nabi Allah Ayub ini diuji oleh Allah sampai 18 tahun tempoh masanya. Bukan sekejap tuan-tuan. 18 tahun dalam keadaan sakit terbaring. Apa yang berlaku sebelum daripada dia sakit itu cerita lain. Cerita hilang harta sebelum tu. Cerita hilang anak sebelum daripada tu. Tetapi terlantar sakit terbaring ini telah berlangsung tempohnya 18 tahun. Allahuakbar. Saya tak boleh bayangkan seorang yang dipanggil bedridden dalam istilah kita kan bedridden ni maksudnya terlantar, terlantar. sakit ni kalau 18 tahun Allahu Akbar Itu satu apa -apa eh. So, tak apa, Tak boleh buat apa-apa Yang tinggal pada diri dia Cumalah lidah yang boleh lagi berzikir pada Allah Dan hati yang tak pernah lupa Allah dalam hidupnya Maka dalam keadaan beginilah tuan-tuan Sehingga kan satu ketika Isteri dia yang melihat keadaannya yang sebegitu lama Pada sangkaan isterinya ini Dah lama dah suami dia ni Berada dalam keadaan yang sebegitu rupa Biasalah tuan-tuan Nama pun manusia kan bila mana sekian lama terpaksa menyantuni orang sakit ni ada rasa berat dan sebagainya itu biasa maka isterinya pun membisikkan kepada si suami ni wahai suami engkau merupakan nabiullah nabi daripada nabi-nabi Allah doa kamu ni sering kali dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala Maka tidakkah sepatutnya kamu ni bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah segera menyembuhkan kamu. Ini harapan seorang isteri yang melihat suaminya terbaring sebegitu rupa. Tapi apa jawab Nabi Allah Ayub pada ketika tersebut? Jawab Nabi Allah Ayub, bukankah Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan kehidupan yang penuh dengan kemakmuran itu tak kurang daripada 70 tahun sebelum daripada ini? Maka kalaupun Allah mengurniakan satu tempoh yang sama untuk keadaan yang sebaliknya, maka itu yang selayaknya bagi Tuhan untuk berbuat keadaan tersebut bagi diri kita sebab hidup kita ni orang kata dia akan sentiasa berputar. Eh? Sekejap kita di atas, sekejap di bawah. Kalau Allah dah bagi kita senang 70, 70 tahun kata Nabi Allah Ayub, takkanlah Allah tak berhak untuk buat kita susah 70 tahun untuk putaran yang sama. Maka kata Nabi Allah Ayub yang pada waktu tersebut ada rasa sesal dalam diri dia. Maka disebutkan, dikatakan bahawa Nabi Allah Ayub menyebutkan kepada isteri dia. Wahai isteri ku, anda kata Allah menyembuhkan aku. Maka sebagai pelajaran kepada kamu untuk kamu sentiasa ingat Allah Subhanahu Wa Taala, aku akan sebat kamu dengan seratus kali sebat. Allah. Ah, itu sebagai pelajaran didikan Nabi Allah Ayub terhadap isterinya supaya sentiasa ingatkan Allah pada ujian tersebut. Maka kalau sampai tahap begitulah keadaan 18 tahun tuan-tuan sakit, tuan-tuan boleh bayangkan macam mana Melainkan apa yang berlaku kepada Nabi Allah Ayub ni Ianya sampai kepada satu tahap Disebutkan dalam riwayatnya Datang beberapa orang daripada kalangan Orang-orang yang hampir kepada Daripada kalangan ahli keluarga dia Bila mana melihatkan keadaan Nabi Allah Ayub alaihi salam Yang terbaring terlantar sakit sebegitu rupa Tak berbaki daripada tubuhnya Melainkan cuma lidah dan juga uh, hatinya untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala Maka ada yang meletakkan sangkaan buruk kepada Nabi Allah Ayub pada keadaan tersebut. Hmm. Kata mereka, sudah tentulah apa yang berlaku kepada kamu, wahai Ayub. Tidak lain tidak bukan pasti disebabkan oleh dosa yang kamu perbuat. Sedangkan Allah. Nabi Allah Ayub memerupakan Nabi. Allah. Maka mereka letakkan sangkaan tersebut terhadap Nabi Allah Ayub. Bahawasanya apa yang menimpa Nabi Allah Ayub daripada keadaan tersebut sudah tentu datang daripada dosa yang dengan sebabnya Allah mengazab Nabi Allah Ayub Allah. sebegitu rupa. Mereka katakan, kalau dilihat keadaan kamu ini, hmm. ada kemungkinan disebabkan oleh dosa yang kamu buat, tuan-tuan. Hmm. Ini juga merupakan adab kita bila kita ziarah orang sakit. Hmm. Jangan kita menyebutkan kalimah-kalimah yang buruk lagi menyakitkan hati manusia, tak kiralah siapa dia sebelum daripada itu, sama ada dia orang baik ataupun dia orang tak baik, bukan hak kita untuk menetapkan apa yang menimpa seseorang daripada keadaan sakitnya itu adalah merupakan adab ataupun tidak. Selagi mana kita tidak melihat pengakhiran hidupnya Kita tak tahu kadang-kadang ada sebahagian lagi pada manusia Allah kurniakan kepada diri dia ujian-ujian tersebut bukan kerana Allah membenci diri dia tetapi seperti mana yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha idza ahabba 'abdan ibtala sesungguhnya Allah bila mana dia menyayangi akan seseorang hamba tersebut maka dia bukan biarkan orang tu menjadi senang tidak Allah pasti akan uji dia dengan ujian antaranya nabi Allah ayub Allah tahu kata dirinya merupakan seorang insan yang sentiasa bersyukur kepada Allah sentiasa mentaati akan Allah Allah sayangkan nabi Allah ayub Allah uji dia Allah izinkan ujian tersebut berlaku pada diri dia walaupun ianya bermula daripada hasad yang datang daripada sisi syaitan maka disebabkan oleh sangkaan buruk yang datang daripada apa dia datang daripada sisi siapa dia orang-orang yang datang hampir dengan Nabi Allah Ayub tadi melainkan disebut dalam riwayat yang sama ada seorang budak yang ada pada ketika tersebut dalam keadaan dia itu merupakan seorang budak Dia yang membetulkan bicara orang-orang yang tua Yang telah pun berusia tadi Dia kata tidakkah kamu tahu Kepada siapakah kamu berbicara Bukankah dia merupakan Nabi Allah Nabi daripada Nabi Allah Sudah tentulah itu tidak berlaku disebabkan oleh apa yang kamu sangkakan tersebut dan sudah tentu ia berlaku kerana apa yang Allah mengetahui kebaikannya untuk Nabi Allah Ayub alaihi salam. Tetapi ayat yang kita lihat daripada ayat 79 tadi mm -hmm. untuk diri kita, untuk orang lain jangan kita letakkan sangkaan begitu. Okay. Tetapi untuk diri kita, seandainya apa-apa musibah yang menimpa diri kita, kita letakkan permulaannya itu bukan kita menyalahkan Allah. Tidaklah musibah itu datang daripada sisi Allah untuk tujuannya kita kata sesuatu yang Allah sengajakan ia datang untuk menyusahkan kita tetapi sudah tentu ada sesuatu yang bermula ataupun berpunca daripada diri kita mungkin di sana ada kekurangan-kekurangan kita yang lalu ada kelemahan-kelemahan kita yang lalu maka ayat 79 ini patut diambil sebagai satu muhasabah diri kita hmm. kalau kita ditimpakan dengan ujian jangan letakkan sangkaan buruk kepada Allah tetapi letakkanlah ia pada diri kita dengan kita kembalikan ia kepada Allah dalam bentuk istighfar taubat yang banyak kepada Allah mudah-mudahan Allah mengangkat daripada kita ujian tersebut wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsi apapun yang tertimpa kepada kamu daripada keburukan ianya akan datang ataupun ianya datang daripada sisi kamu mungkin daripada kesilapan-kesilapan kita yang lalu namun bukanlah kita kata bila mana kita melihat sebegitu rupa membuatkan kita berputus asa oh sebab saya ini dah jahatlah saya ini dihukum oleh Allah tetapi sebenarnya daripada kesedaran tersebut ianya sepatutnya menggerakkan kita untuk beristighfar bertaubat kepada Allah bukan terus mengutuk-ngutuk diri lalu berputus asa daripada rahmat Allah bila kita sedar diri kita akan kembali kepada Allah. Itu yang telah pun Allah tunjukkan kepada Nabi Allah Ayub. Innahu awwab. Dia adalah merupakan insan yang segera selalu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita harap inilah pelajaran yang perlu kita pelajari daripada musibah yang melanda Nabi Allah Ayub alaihi salam. Apa yang berlaku? Ya silakan. Ah sikit. Ah ha, boleh boleh sat. Lepas daripada dia doa tu kan? Lepas daripada dia dengar ungkapan buruk orang terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, konon-kononnya Allah mengazab Nabi Allah Ayub. Ya. Pada ketika itulah Nabi Allah Ayub doa supaya orang tidak lagi memperkatakan sesuatu yang buruk terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dan lepas daripada dilihat perkara tersebut barulah diminta doa bukan kerana diri dia tapi kerana dia nak menjaga kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam alat dalam ayat ni diminta daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk doa yang sangat-sangat istimewa Ya Allah, diriku telah tersentuh. Dia tak kata diriku telah pun disakiti. No, no. Tapi dia kata aku cuma kena sikit je masa daripada masani ni dalam bahasa Arab, masani ni sentuh oh, sikit dia, oh, touch sikit oh, dia. Sedangkan dia terlantak, kita ni baru kena sikit <laughs> luka. Oh, sakit kan? Gaut, gaut, dah sakit kan? <laughs> Itu dah menjerit habis. Tapi Nabi Allah ayu dalam keadaan dah tak ada apa-apa. Dia kata aku cuma tersentuh sikit je daripada yang namanya uh, sentuhan syaitan yang membuatkan diri dia sakit dalam surah Al-Anbiya itu pun juga menarik kan disebutkan mm -hmm. wa, uh, wa, uh, wa ayyuba iznada rabbahu anni massani mas dur wa anta arhamur rahimin dikatakan wahai tuhanku aku ni telah tersentuh dengan sentuhan daripada kemudaratan mm -hmm. sikit dia murad sentuh pada aku sedangkan engkau tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang itu dalam suratul anbiya ketika mana Allah membicarakan berkenaan tentang doa nabi Allah ayub mm -hmm. dia tak sebut pun bahasa dia ya Allah aku ni tengah sakit sembuhkanlah aku oh. tak itu bahasa kita mm -hmm tapi bahasa Nabi Allah Ayub yang penuh dengan kesabaran ataupun tinggi kesabarannya ini bahasanya itu tak sama macam bahasa kita. Kita bahasa kita ialah doa-doa juga. Kita pun doa juga kan ya Allah aku sakit ni. Tak tahu kau aku sakit ni. Cepat-cepatlah sembuhkan. Itu bahasa kita dengan Allah. Tak beradab kita dengan Allah. Tapi Nabi Allah Ayub walaupun dia tahu hakikat yang sebenar daripada sakit tersebut bahawasanya ia datang daripada sisi Allah, tetap dia berbahasa dengan Allah dengan bahasa yang sangat-sangat indah. Apa yang disebutkan oleh Nabi Allah Ayub wa ayyub idza darabahu anni massani ad-dur ya wa anta arhamur rahimin. Ini dalam surah Al-Anbiya yang disebutkan tentang perkara tersebut. Nabi Allah Ayub sebut wahai Tuhanku bahawasanya aku ini telah pun tersentuh dengan kemudaratan sedangkan engkau itu Tuhan yang teramat-amat pengasih daripada sekalian yang mengasihi. Tengok kat situ Tansun tak sebutkan tentang... Sembuh. Ya Allah sembuhkanlah. Hmm. Tapi dia mengharapkan pengertian Tuhan yang sememangnya diakini. Tuhan tersebut, Tuhan yang maha mengasihani. Maka daripada kasih sayang Allah yang diharapkan itulah. Allah mengurniakan. Tuan-tuan lihat dalam surah yang sama, surah Sa'd yang kita bacakan di awal tadi. Hmm. Ayat 42. Allah tak tunggu lama. Terus Allah berikan jalan kesembuhan. Allah kata, hentakkan kaki kamu. Urkut birijrik. Apa yang berlaku daripada hentakan kaki tersebut? Kenapa hentak kaki? Kenapa tak tepuk tangan? Mm. Kata para ulama' ianya nak menunjukkan bahawasanya sesuatu yang Allah nak kurniakan kepada Nabi Allah Ayyub tu, ianya berlaku dengan cepat dan juga dekat. Oh. Kan? Hentak kaki yeah, je. Yeah. Kalau kata tangan tu macam orang kata jauh jugalah kan? Yeah. Ini orang kata hujung kaki kau je sebenarnya. Yeah kesembuhan yang datang daripada sisi Allah bila mana Allah nak kurniakan kepada kita dia bukan jauh-jauh dekat saja dengan kita tapi tinggal Allah nak dengar kita minta daripada Allah kita merayu kepada Allah itu sebenarnya satu bentuk yang Allah nak ataupun suka daripada hambanya iaitulah bila mana kita berdoa bermohon kepada Allah Allah suka dengar permintaan kita betah ianya diminta dalam penuh rayuan penuh pengharapan itu lagi-lagi Allah suka yang Allah tak suka apa dia bila mana kita tak berdoa pada Allah dalam hadis Nabi SAW Allah Subhanahu Wa Taala akan marah bila mana hamba tu tak berdoa berbeza dengan kita kau jangan minta ke aku eh minta kau lain tak apa kita lah <laughs> orang minta pada kita kita tak suka tapi Allah dia sangat-sangat suka bila mana hamba-hambanya meminta berdoa kepada dia lantaran itulah kita dengar dalam firman-Nya waqala rabbukum ud'uni astajib lakum dan Tuhan berkata mintalah pada aku serulah akan aku pasti aku akan perkenankan inilah istimewanya Allah Subhanahu wa taala Allah terbitkan di bawah kaki Nabi Allah Ayub tersebut air yang keluar terpancar di mana air tersebut Allah kata mughtasalun ianya digunakan sebagai bahan mandian untuk melegakan sakit yang kena pada batang tubuh baginda mughtasalun baridun ianya satu mandian yang menyejukkan Wasyarab dan ianya dapat dibuat minum minuman dan Alhamdulillah pada ketika mana saya menziarahi tempat yang disebutkan keluarnya tempat tersebut memang ada perigi oh, okay. tempat yang dikatakan wallahu alam ianya digunakan sebagai bahan mandian Nabi Allah Ayyub dan kemudiannya dibuat minuman serentak dengan mandian dan juga minuman yang menyegarkan tubuhnya tadi Allah hilangkan sekelip mata sekalian sakit yang ditanggungnya tak kurang 18 tahun tadi inilah kekuasaan Allah bagi siapa tuan-tuan bagi yang pertamanya, orang yang sabar dan juga orang yang kembali kepada Allah. Dua sifat yang perlu mengiringi orang sakit. Yang pertamanya, orang yang sabar dan yang keduanya, orang yang sentiasa kembali kepada Allah dengan taubat dan juga istigh, istighfar. Apapun ujian yang datang pada kita, kena banyak-banyak sabar dan banyak kembali kepada Allah. Itu sebab tajuk kita pada hari ini, sabar dan juga syukur yeah. selalu mengiringi hidup orang yang sah, saleh lagi baik gigi dia wallahu taala ala masyaallah ustaz bila saya sebut begitu Bukanlah maksudnya Allah Subhanahu wa taala tak boleh nak memberikan uh, kesembuhan tapi yeah. Allah nak tengok macam mana kita uh, memohon kepada Allah apa respon kita apa respon kita <laughs> dan bila cerita berkaitan dengan dengan uh, sakit ni juga Bukanlah maksudnya Allah Subhanahu wa taala nak jatuhkan seseorang ataupun dosa tapi sebab terang, teringat Nabi SAW Alaihi sendiri ketika mana sebelum meninggal wafat pun Nabi sakit selama betul. 13 hari Zai. Abu Bakar juga 15 hari betul. sakit sebab betul. itu juga bukan satu uh, penentu, penentu kepada, kepada seseorang baik ataupun buruk, itu baik ataupun buruk hmm. tapi itu sebenarnya Allah memberikan mungkin kelebihan buat kita insya-Allah dan ustaz tak tak cukup dan tak sempurna sekiranya kita cerita berkaitan dengan sabar saja dia sabar mesti ada syukur ya, ustaz tapi syukur tak sempat nak kita bincangkan hari ini ustaz kita akan bawa kepada uh, perbincangan minggu hadapan untuk kita sambung kembali berkaitan berkaitan dengan kisah Nabi Ayub AS Bagaimana dia bersabar dan juga bersyukur InsyaAllah Dan kita nak ucapkan terima kasih Kepada ahli pandang kita hari ini Itulah Fadhil Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad Pensyarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sain Islam Malaysia Usim InsyaAllah Ustaz Kalau ada masa kita jumpa lagi Allah, Allah Amin. Banyak. InsyaAllah.